setuhan masuk Hazim Mujakic Menjelang baki saingan Liga Super Malaysia musim 2025/2026, Sabah FC mengambil langkah agresif dengan membawa masuk beberapa pemain import baharu bagi memperkukuhkan skuad utama. Keputusan ini hadir ketika prestasi pasukan berada dalam fasa tidak konsisten, sekaligus menimbulkan persoalan besar dalam kalangan penyokong. Adakah ini langkah terdesak atau strategi genius untuk mengubah haluan musim? pemain import paling berprofil tinggi yang dibawa masuk ialah Kervance Belford, seorang penyerang berpengalaman dari Haiti. Belford bukan nama asing dalam dunia bola sepak antarabangsa. Sepanjang kerjaya profesionalnya, beliau pernah beraksi di pelbagai negara termasuk Perancis, Cyprus, Turki, India, Bangladesh, Indonesia dan terbaru di Nepal bersama Lalit Positi. Pengalaman luas ini menjadikan Belford seorang penyerang yang matang dari segi taktikal dan mentaliti perlawanan. Dari sudut statistik, Belford dikenali sebagai penyerang yang konsisten menyumbang jaringan sepanjang kejayaannya, khususnya ketika bermain di Liga Asia Selatan dan Asia Tenggara. Beliau bukan sahaja berperanan sebagai penjaring gol, malah sering menjadi focal point serangan, memenangi perebutan bola udara, membuka ruang untuk rakan sepasukan, serta memberi tekanan awal kepada barisan pertahanan lawan. Di peringkat antarabangsa, Belford juga mempunyai rekod yang mengagumkan apabila pernah mengumpul lebih 40 penampilan bersama pasukan kebangsaan Haiti, satu pencapaian yang mencerminkan kualiti dan pengalaman di pentas besar. Sabah FC jelas mengharapkan naluri pemusnah dan ketajaman Belford mampu mengatasi masalah ketumpulan jentera serangan yang sering menghantui pasukan musim ini. Selain di barisan hadapan, Sabah turut memperkukuhkan bahagian tengah dengan kehadiran Dujel Ljubic, pemain tengah muda dari Croatia. Duja sebelum ini beraksi bersama kelab NK RVS di Croatia dan dianggap sebagai pemain yang memiliki asas teknikal Eropah yang kukuh. Berusia awal 20-an, beliau berada dalam fasa pembangunan karya namun sudah memiliki pengalaman kompetitif di Liga Domestik negaranya. Statistik Duja mungkin tidak menonjol dari segi jumlah gol namun peranannya lebih tertumpu kepada pembinaan permainan. Beliau kerap beroperasi sebagai pemain tengah menyerang atau box-to-box. Dengan kelebihan dalam penguasaan bola, hantaran pendek dan pergerakan tanpa bola, Duje juga dikenali sebagai pemain yang berdisiplin dari segi posisi, membantu transisi daripada bertahan kepada menyerang dengan lebih teratur, Sabah FC dilihat berharap Duje mampu membawa kestabilan dan kreativiti di tengah padang, terutamanya dalam perlawanan yang memerlukan kawalan tempo dan kesabaran menembusi pertahanan lawan. Di bahagian pertahanan pula, Sabah FC membawa masuk Ernesto Amantegui Fumifa, seorang pertahanan kiri berpengalaman yang mempunyai latar belakang unik. Dilahirkan di Sepanyol tetapi mewakili Thailand di peringkat antarabangsa, Ernesto memiliki pengalaman luas dalam liga Thailand serta pernah beraksi di pentas kejohanan Asia. Dari segi statistik, sumbangannya lebih terselah melalui konsistensi bertahan, disiplin taktikal dan keupayaan membaca permainan berbanding statistik menyerang seperti gol atau assist. Ernesto dikenali sebagai pertahanan kiri yang seimbang, cekap bertahan satu lawan satu, bijak memposisikan diri dan mampu membantu serangan melalui larian overlap apabila diperlukan. Pengalamannya beraksi dalam liga yang kompetitif serta kejohanan antarabangsa memberi nilai tambah besar kepada Sabah, khususnya dalam situasi perlawanan berintensiti tinggi. Kehadirannya dijangka meningkatkan kestabilan benteng kiri Sabah FC yang sebelum ini sering menjadi sasaran serangan lawan. Secara keseluruhan, kemasukan tiga pemain import ini menunjukkan Sabah FC memilih pendekatan pragmatik dan jangka pendek. Belford membawa pengalaman dan ancaman gol segera. Duja menawarkan tenaga muda dan kawalan permainan di tengah, manakala Ernesto memberikan ketenangan serta kestabilan di bahagian pertahanan. Namun, kerana kebanyakan kontrak mereka dilaporkan bersifat jangka pendek sehingga tamat musim, tekanan untuk memberi impak segera adalah sangat tinggi. Jika adaptasi mereka terhadap intensiti Liga Super Malaysia berjalan lancar, Sabah FC berpotensi melonjak sebagai pasukan kuda hitam dalam baki musim. Namun jika sebaliknya berlaku, langkah ini mungkin akan dilihat sebagai perjudian berisiko yang gagal membuahkan hasil. Apa pun, penyokong Sang Badak kini menanti dengan penuh debar sama ada import baharu ini akan menjadi pencetus kebangkitan atau sekadar episod singkat dalam musim yang penuh cabaran. Jeffrey Fredhaus kepada Sifu Entas di bahagian tengah.